Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Hari ini gue mau beli bukaan, guys. Beli air tebu. Hari ini gue mau beli bukaan, bukaan air tebu. Tapi lagi ngantri ini, guys. Lagi nunggu. Ini udah beli bukaan air tebu sama kuih. Ngabuburit, guys. Di dua puasa. Ini keadaan di Malaysia, di rantau macam ini, guys. Ramai, ramai, guys. Ramai orang. Guys, ramai kali, guys. Sore-sore ini cari bukaan semua.